Sementara itu, Azrai Kaur masih gagal menyentik inspirasi buat pasukan barunya, Negeri Sembilan, apabila mereka diaibkan Kuala Lumpur di Paron. Azrai menyaksikan skuad barunya dikejutkan seawal minit ke-6 apabila rebatan pemain tengah Kuala Lumpur, Badrul Hisham Azmi, berjaya membolos gawang pasukan tuan rumah. Gol tersebut sepatutnya membakar semangat Hobeng Jang Hobeng jadi gol penyamaan, namun ketumpulan jentera serangan yang diketuai Ahmad Fakri Syahrani terselak. Buktinya, hantaran Fakri kepada gandingannya Hairuddin Omar pada minit ke-13 gagal disempurnakan. Selang beberapa minit kemudian, rebatan deras Hairuddin berjaya ditepis penjaga gol Kuala Lumpur, Nurazlan Razali. Kapten pasukan Negeri Sembilan, Syukur Adan hampir membuka tirai jaringan apabila tandukannya nyaris membolosi gawang pasukan pelawat. Bersambung babak kedua, Negeri Sembilan terus mengasak kubu lawan, namun jentera serangan Hobeng Jang Hobeng gagal memecah kebuntuan. Azrai mengubah taktik dengan membuat 3 pertukaran pemain. Dalam hasrat, ia dapat menyuntik kreativiti dalam barisan serangan Negeri Sembilan. Percaturan itu hampir membuahkan hasil apabila pemain gantian G. Mahadevan hampir menyamakan kedudukan seminit sebelum whistle penamat. Namun rembatan derasnya hanya berjaya menggegar tiang gol Kuala Lumpur. Kesan akhir, Negeri 9-0, Kuala Lumpur 1.